Allah, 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 Allah Apa pandangan Apik tentang Zakir Naik? Saya pernah buat satu video, okay, Dan video pertama yang mencecah sejuta uh, view Saya buat dalam bahasa Inggeris Yang ditujukan kepada Dr. Zakir Naik Dan dia dibunyikan sebegini Saya telah menonton video Dr. Zakir Naik sejak 2013 Tahun 2008 Masa itu ramai lagi orang Malaysia tak kenal Dr. Zakir Naik Saya terpegun dengan cara Dr. Zakir Naik untuk mendakwa Dengan fakta semua Cumanya cara Dr. Zakir Membandingkan agama lain di Malaysia itu Kurang sesuai Kenapa? Malaysia ini perlembagaan telah meletakkan agama Islam Sebagai agama persekutuan Tidak boleh dicabar Saya adalah seorang budis saya adalah kawan kepada Vino, uh, Jamri Winok. Dan Dr. Zakir Naik, kalau beliau membuat perbandingan dengan agama saya, dan saya dapati itu tidak betul, dan saya tidak boleh cabar agama Islam di Malaysia, dia tidak adil bagi saya. Saya bagi contoh. Dr. Zakir Naik pernah mengatakan bahawa Nabi Muhammad telah diramalkan oleh Buddha sebagai metraya. Metraya iaitu seorang yang akan jadi Buddha selepas Siddhartha Gautama. Tapi Buddha juga pernah cakap, ia hanya akan berlaku berjuta-juta tahun kemudian, bukan sekarang. Fakta sebegini saya boleh ungkit bahawa Dr. Zakir Naik mungkin tidak tepat dalam itu. Mungkin andaian saja. Kalau saya nak mendalami lagi itu, maka saya kenalah mencabar agama orang lain dan saya tidak suka. Sebab keseimbangan perpaduan di Malaysia ini memang rapuh. Kalau saling cabar mencabar, saling banding membanding, dia takkan habis. Agama Islam ini indah. Agama lain juga indah. Kita mencabar, kita mem memuji keindahan agama lain, okey. Itu bukan sebab Dr. Zakir buat salah. Dr. Zakir tak buat salah langsung. Itu bukan salah Islam, itu bukan salah Buddhism, bukan salah apa. Cumanya Malaysia ada satu, adalah dalam satu situasi perpaduan yang sangat rapuh sekarang. Dia tidak sesuai. Itu saja pandangan saya terhadap Dr Zakir Naik. Kalau Dr Zakir Naik buat dengan video di negara lain ke, itu terpulang kepada kami nak tengok atau tidak. Kalau kalau buat di negara ini, maka macam tak adil lah kalau Uh, orang yang agama Hindu ke orang Kristian tak boleh nak cabar sebab Islam adalah agama persekutuan. Kita dari pen, itu pendirian apa? Kita sepatutnya dan harusnya menghormati agama Islam. Satu lagi, pendakwaan ni, dakwaan ni ada dua jenis. Satu untuk menguatkan keimanan orang Muslim terhadap agama diri sendiri. Dr. Zakir naik kelas satu lagi untuk mendakwa kepada orang bukan Islam Pun kelas So Dr. Zakir Naik memang seorang pendakwa yang top lah Tapi cumanya, malangnya, sayangnya Negara Malaysia bukan satu tempat yang sesuai Dan bukan masa yang sesuai untuk dakwaan sedemikian Namun, walau bagaimanapun saya respect Dr. Zakir Naik atas ilmu. Test lagi. Hello. Okay. Dan ilmu beliau. Itulah pandangan saya terhadap Dr Zakir Naik dan saya juga berdiri tegak, bukan berdiri tegak, Men ingin menegakkan pendirian saya kalau saudara uh, Zamri boleh sampaikan kepada Dr Zakir Naik bahawa Saya bawa jumpa hmm. nanti. Oh, terima kasih banyak-banyak. Dan <laughs> maka lah bagi bertualah saya boleh jumpa dengan Dr Zakir Naik dan sampaikan hasrat saya secara diri sendiri bahawa Malaysia tidak sesuai. Bukan salah doktor, tapi tidak sesuai. Cuma saya, saya ada sedikit, mungkin saya nak counter sikit. Yang pertama sekali, kalau kita lihat, uh, mungkin yang dah menonton daripada 2008 lagi. Hmm. Daripada 2008, sebenarnya Zakir Naik telah pun berkecimpung dalam dunia dakwah more than 25 years. Hmm. Dan metodologi yang dia bawa, sebenarnya dia bukannya nak buat perbandingan di antara agama, tidak. Hmm. Kalau kita tengok topik-topik dia dan sebagainya, mostly dia nak buat persamaan. So dia akan cari persamaan di antara semua agama. Dia dan dia sering kali akan quote daripada ayat quran yang mana Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita cari persamaan hmm. dan sebagainya. Isunya timbul bila mana sesi soal jawab. Hmm. Kalau kalau kita perasan, hmm. kalau kita perasan biasanya topik dia memang dia akan cari persamaan. Ya ini, yang ni sama, yang ni sama, dalam ni ada sama, yang, itu yang dia akan bawa. Tapi bila dalam uh, sesi soal jawab, bila orang tanya, maka dia akan quote daripada kitab-kitab ini untuk bagi jawapan. Okey, dekat situ dan yang kedua bila berlakunya debat because that is debate, hmm. debate uh, either you like or you don't like you mesti kena ada juga perbandingan dan sebagainya. Tetapi debate Zakir Naik tidak pernah berlaku di Malaysia. Hmm. Zakir Naik belum pernah lagi buat buat debat uh, dekat Malaysia. Uh, but at the same time uh, saya punya pandangan contoh bila kami buat saya sendiri pernah menganjurkan uh, ceramah Dr Zakir Naik dan sebagainya. Bila kita menganjurkan, first point kita tidak memaksa sesiapa pun dia wajib hadir. Bukan hanya orang bukan Islam, malah orang Islam pun kita tak paksa. So siapa nak datang, dia boleh datang. Siapa tak mau datang, itu dia punya hak. Tetapi cuma dan kalau kita lihat lately pun Dr Zakir Naik sudah tidak lagi memberi topik-topik berkaitan yang ada walaupun ada persamaan pun dia dah tak bagi lagi. So dia lebih kepada topik-topik berkaitan dengan Islam. Namun kalau kita lihat masih lagi ada orang-orang yang macam okey okeylah ape tengah bagi ape punya view dan ape bagi tahu positif dan juga negatif dari sudut ape punya view. So ada juga orang dekat Malaysia ini tak kira macam mana pun dia tetap tak mau juga sakit naik. Oh tak boleh juga cakap pun tak boleh. Cakap dengan orang Islam pun tak boleh. Cakap topik pasal Islam pun tak boleh. Apa pun tak boleh. So I feel Tapi at the same time orang-orang yang cakap ini juga merupakan orang yang memperjuangkan Hak asasi untuk apa bersuara? Dua kali pandem, dia cakap orang kat Malaysia kita ada hak untuk bersuara, tetapi orang cuba tutup Zakir Naik punya uh, mulut. So I feel it's contradict. Sama. <coughs> Pertama sekali saya yang yang, yang saudara Zamri menyatakan bahawa Dr Zakir Naik hanya jawab uh, selepas ditanya dengan apa ni. Saya tak khawatir saya pernah sebut dan saya akan sebut sekali lagi Dr. Zakir Naik memang kelas dan bukan salah dia. okay? salah situasi. That's a give and take situation. Itu yang first part. Yang second part, terima kasih kepada Dr. Zakir Naik kerana selepas insiden tersebut, memang Dr. Zakir Naik menghormati situasi perpaduan di negara kita dan menjalani pendakwaan seperti saudara Zamri sebut tadi. Yang nombor tiga Bukan saja saya nak menegur Orang-orang yang ekstremis ini Saya nak menegur semua Yang mungkin akan jadi ekstrem ini Apabila Dr. Zakir Naik telah menghormati perpaduan Malaysia Kamu jugalah hendak menghormati perpaduan Malaysia Jangan jadi hero bangsa tertentu Ada satu benda lagi Sebab besar kalau, kalau jadi hero bangsa tertentu Baru hmm. boleh jadi menteri dekat Malaysia mah. Kalaulah nak main politik sekadar nak jadi bangsa uh, hero bangsa tertentu, uh, pecahlah negara kita. Pecahlah. I tahu ada yang ada satu benda di Malaysia sahaja lagi tinggi daripada kaum kamu diri sendiri. Perpaduan antara kaum. Kalau ada satu piagam perpaduan antara kaum dan setiap kaum mengambil satu langkah ke belakang Kalau Dr. Zakir Naik telah mengambil satu langkah ke belakang Yang lain ikutlah kalau Dr. Zakir naik ke kaum Cina ke kaum Melayu ke kaum India Telah mengambil satu langkah ke belakang Kamu nak melangkah ke hadapan juga Kamu telah merosakkan keseimbangan perpaduan So, teguran untuk menghormati Paduan di Malaysia bukan sekadar terhadap Pihak satu belah saja Dia dua belah So saudara uh, Zamri Menggunakan sindiran, oh jadi menteri apa Saya ikut I follow, the same thing Kalau saya uh, nak sampaikan Hasrat saya kepada Dr. Zakir Naik Hasrat yang samalah Sampai kepada menteri-menteri yang, uh, yang saudara Zamri sebut tadi That's my answer lah Bekas-bekas bekas, bekas, jangan, jangan sorry, lupa. Okey, baik. Terima kasih banyak kepada uh, Saudara Pe. Dan akhir sekali, mungkin uh, Saudara Pe boleh bagi sedikit nasihat dekat kita rakyat Malaysia dan pandangan tentang uh, racism. Bagaimana kita boleh hapuskan racism di Malaysia? Saya tak suka cakap benda yang bayang ni, bayang tu, yang tak boleh buka, yang tak boleh jalan semua. Saya bagi benda yang simple saja. Bagi orang Melayu. Tiap-tiap minggu, cari satu acong lah Cari satu ahwa lah You kena minum dengan dia Dua jam, satu minggu Cari satu mutu lah Cari satu sanggita lah You kena paksa diri sendiri Minum dengan dia satu-satu Satu minggu Ah, Dua jam, satu minggu Kalau ada China, you kena cari seorang Muhammad lah Carilah seorang Zamri lah Carilah seorang uh, Nur lah, Hidayah lah Dan minum dua jam, satu minggu Dengan dia sama juga dengan mutu sama dengan juga ha, Munyandi. You kena ambil langkah proaktif untuk memahami kebudayaan, agama, adat resam dan sensitiviti kaum di negara ini dahulu. Bukan cakap sekadar cakap saja dah bagi step dah. Cari satu acong. Minggu 1, minggu 2, minggu 3, minggu 4 sama punya acong. Bulan depan cari ahwa bulan dapat lagi cari abing maka kamu pun tahu apakah had bagi kaum tertentu macam mana kita nak respect dari segi uh, dari dari sudut sebagai seorang rakyat Malaysia bukan sekadar nak mengharapkan pihak berkuasa saja oh pihak berkuasa patutlah membuat piagam membuat polisi ini ah, membantu tak you buat sebagai seorang rakyat itu saja nasihat saya kepada semua kerakan-rakan untuk mencapai perpaduan. Tak ada benda lain. Itu saja. Allah.